Kita rasa bahagia dan kita rasa bersyukur yang teramat sangat kerana dengan kehadiran menghadap Duli Tuan Yang Terhormat Mulia Tengku Amir Syahid di Sultan Syarifuddin Syed Al-Haj Raja Muda Selangor, Pengerusi Majlis Selangor dan juga merangkap Pengerusi Selangor FC. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang ada pada hari ini adalah tanda sokongan kita kepada Persatuan Bola Sepak Selangor dan juga Selangor FC. Kalah ataupun menang, kita mesti sentiasa memberi sokongan padu kepada pasukan negeri Selangor. Saya wakil daripada Kelab Bola Sepak Tanjung Karang TKFC ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan syukur yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas keberkenan yang amat teramat mulia Raja Muda Selangor selaku pengerusi Selangor FC yang sudi mencembar duli hadir ke Tanjung Karang sebagai satu program pertama yang apa ni Raja Muda Selangor di negeri Selangor untuk menganjurkan menyambut hari raya bersama dengan peminat-peminat di luar daripada Bandar Shah Alam. Dan hari ini satu penghargaan dan juga peringatan ataupun keikhlasan Raja Muda Selangor kepada seluruh penyokong-penyokong yang berada di luar bandar dengan keikhlasannya yang hadir pada hari ini ke Tanjung Karang membuktikan bahawasanya Raja Muda Selangor mengambil berat dan juga cuba mendekati seluruh penyokong-penyokong Selangor bukan setakat di Shah Alam ataupun kota-kota ataupun bandar-bandar tetapi dia turun sampai ke luar bandar daripada negeri Selangor. Itu yang syukur sangat. Dan yang kedua, hari ini adalah pertama program Raja Muda Selangor, Selangor FC bekerjasama dengan TDC Holding sebagai sponsorship dan juga Tanjung Karang FC selaku kelab yang bernaung di bawah Persatuan Bola Sepak Selangor. Dan hari ini Tanjung Karang dipilih sebagai destinasi untuk Raja Muda Selangor selaku presiden Selangor FC menjadi apa ni buat program rumah terbuka. Dan ini adalah satu kenangan yang baik ataupun kenangan yang manis buat seluruh rakyat-rakyat ataupun penyokong-penyokong negeri Selangor di Tanjung Karang. Bukan mudah kita dapat tetamu ataupun kunjungan daripada Raja Muda Selangor daripada pihak istana. Alhamdulillah, ini satu penghormatan daripada Raja Muda Selangor kepada rakyat-rakyat dan juga seluruh penduduk penyokong negeri Selangor di Tanjung Karang. Hadiran hampir cicak 10,000 orang tadi, diorang cias daripada pagi ya, daripada pagi tadi sampai hari ini termasuk dengan program sukan kita tadi, klinik bola sepak yang diajukan oleh FAS pagi tadi. Sumbangan tadi Raja Muda Selangor bagi kepada Tafiz Haji Omar di Sungai Burung kerana Tafiz ni yang ada 30 orang di Tanjung Karang dan masih lagi Tafiz ni berada di Tanjung Karang yang aktif lah. So kita panggil beri bantuan kepada mereka lah. Itu tanda peringatan Persatuan Bola Sepak Selangor kepada anak-anak Tafiz. Tanjung Karang FC ni adalah kelab yang bernaung di bawah Persatuan Bola Sepak Selangor dan itu pun juga tujuan dan matlamat Tanjung Karang FC ditubuhkan adalah untuk menyediakan pentas dan juga tapak kepada pemain-pemain yang keluaran daripada pusat latihan daerah Kuala Selangor Sekolah Dato' Arun. Dan antara pemain-pemain yang datangnya daripada Tanjung Karang FC seperti Daniel Asri yang kini berada di dalam tim Selangor dan juga Malaysia. Itu adalah antara-antara produk Tanjung Karang FC ya dan juga Sekolah Dato' Arun. Dan memang matlamat kita adalah ingin melahirkan dan mencongkil lebih banyak atau lebih ramai bakat-bakat yang berasal daripada kampung. Contoh seperti Amri Yaya, Talib Sulaiman, Fauzan Zulkifli. Ini semua adalah pemain-pemain Selangor yang berasal daripada Tanjung Karang yang dilatih tanpa infrastruktur yang lengkap seperti di bandar-bandar. Kekurangan jurulatih ilmu yang pengetahuan seperti jurulatih-jurulatih lain. Tetapi Alhamdulillah, anak-anak Tanjung Karang luar biasa. Amri Yaya masih lagi main, 41 tahun. Talib Sulaiman, jurulatih Fauzan Zulkifli dengan perniagaannya. So saya nampak ramai. Kalau kita fokus betul-betul, kita dapat lahirkan lebih ramai Amri Yaya di Tanjung Karang. It was not only holiday for us, but a long break after our match, last match against Pahang. We had almost 7 weeks break until the next match with Sarawak, and yeah,
We did 2 weeks. We give them a short break, and since then we full in training now. It's not the best situation, honestly, for us. If we have only 5 matches, others they have much more matches and more points. But I'm the coach, of course. At the end, after 22nd matches, in after end of the season, we want to be as best as possible in the top. And so but now we focus from match to match. We don't look for the table. We focus on the match. Next match against Sarawak is the most important match, and this one we want to win. A bit a shame for us because the last match against Pahang was quite a good match and successful, and we slowly get a good understanding with the players, and then this long break. But this long break also is important because we release many of our players to national duties in Malaysian under 23, 9 of our players in the senior team, in Singapore national team, in Jordan national team. So half of our squad is at the moment not available for training. So at the moment we train only with 13, 14 players, and these 14 players, yeah, we focus on them. And there is good for us is and good for the Selangor fans. Hopefully in the rest of the season, Brendan Gunn, Halim and maybe Alif, they come back from long injuries. And so this break, we want to take advantage to get them match fit for the rest of the season.